Let's go. Main pokok je. Walek. Kita cek village lah untuk senang sikit. I need to find village. Boleh? Buat lah. Buat je lah. Okay, bismillah. Okay. Kayu saya dapat. Kita cek batu. Batu. Okay, batu, sini ada gua. Kalau ada iron lagi bagus. If there's iron lagi bagus. Antosh. Oh, nice. Iron. Mana ada iron? Nice. Boleh buat, I forgot to make pedang. Kita makanan pula. I forgot buat makanan. Ah, ya. Besar mana? Besar mana tu? Oh, boleh ni. Boleh. Aduh. Aduh, macam ni. Aduh. 2, 3, 4. Nak ambil 3 ni. Kita blok. Kita blok. Kita letak air. Kita buang sini. Kita buang bawah ni. Ni. Kita. Nice. Salah. Oh, nice. Okay, betul. Kau tu icik semua. Okay, pergi lah. Okay, yes, dia tu. Dan tempat apa ni? Kita kena koordinat. Okay, koordinat. Let's screenshot lah. Koordinat je. Kita sebab saya spawn kat salji. Dan saya pergi glue. Hey, glue. I saw pig. Sekejap, sekejap, sabar. Ah, boleh ambil. Ambil cilang. Aduh, ada ni pula salji. Macam ni. Berah. Ya, F. Goodbye. Wait, bismillah. Oh, wait. Wah, wow, first try. Nice. Kalau apa-apa lagi bagus. Hey. Okay, nice. Ada spawner pula. Ada spawner. Oh, wait. Wait, eh. Benda ni. Eh, slap terus. Ay, dah ada di real. Okay, cool. Lagi satu tak apa. It's okay. At least I found diamond. Pujuk diamond lagi. Pujuk diamond lagi. Ah, masuk lubang. Ah. Okay. Okay. Satu. Oh, nice. Ngam. Tiga. Nice. Okay. Nice. Dapat sama. Dapat yang sama. Saya spawn. Tak apa lah. Ni apa tu? Seram. Ya, ni simpan. Ni penting. Au, sakit. Not good. Nice. Mantap. Berah, bagi saya sosen. Buat apa dengan sosen? Adakah balas worth it? Terero lagi. Roho, give me something good. Give me something good. Ah, okay, this is good. Okay, bro. For resistance, okay, that's good. That's good. Berah, buat injur. Wow. Ada bos, ada bos, hai. Ah, kan glow. Elak oh.
mati. Ya, bye bye. Main duel. Lagi semua terus. Oh, oh banyak. Okay, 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 nice. Eh, oh, eh, terjumpa. Oh ni, best spawn dia. Best spawn dia. Mantap. Oh, ni dek. Nice. Apa? Best road. Nope, tak ada. Coffee table lagi. Berapa banyak coffee table saya buat eh. Saya dengan bunyi tu. Please. Oh, ya. Hmm, buat cakap pasal tu. Spawn dia. Tak jumpa. Okay, oh. Ya, di sini part di mana kita perlu guna. Okay, okay, okay. Lawan. Okay. Oh, cakap kecilkan satu blok. Wire untuk tinggikan cas. So, let's just spawn. Oh, kau tengok tak ada efek kalau kita tembak buat itu function je. Nice. 3. Aku rasa sejuk lah, cukup lah. Cukup lagi. Okay, tak apa-apa. Playable, findable. Kita tuan lucky, tak ada ender pearl. I still got no ender pearl. Tapi saya dapat blaze rod. Blaze rod, main baja lah. Do you want trade this? Enderman, tiga enderman. Empat. You don't want this? Eh, jom, sabar, sabar. Oh, yep. Mat, berah. Aduh, tidak. Tidak. Mati. Boleh pula eh. Tak, tak menunggu hangga habis. Berah.